kerana dapat sokongan daripada pemaju. Dan inilah pemaju yang kerajaan negeri mahu tunaikan janji dan rela berikan kemudahan kepada pemilik. Dan sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada semua pihak Wabiyul Sunin yang telah pun ikut projek ini dalam kapal di mana kita buat janji pihak kecil. Ini adalah satu lagi janji yang kita tunaikan. Satu janji yang kita tunaikan. Dan saya harap bahawa kerajaan pusat boleh buat kerja ini. Kerana perumahan bukanlah di bawah kerajaan negeri. Perumahan adalah di bawah kerajaan pusat. Tapi kerana mereka tak buat kerja, kita terpaksa buat kerja. Susah untuk buat kerja ini kerana perlukan banyak wang. Tapi itu bukan masalah besar. Masalah paling besar ialah tak dapat pinjaman bank. Itu masalah paling besar untuk pembeli-pembeli. Saya tidak faham mengapa kerajaan pusat nak susahkan rakyat untuk dapat pinjaman bank beli rumah, khususnya rumah kos rendah dan rumah kos sederhana rendah. Mengapa susah dapat loan? Saya harap mereka boleh longgarkan syarat loan. Tak ada sebab mereka tak boleh diberikan loan. Kalau jono boleh dapat loan berbilion-bilion ringgit, mengapa orang biasa tak dapat loan untuk rumah RM25,000, dapat loan untuk RM72,500, dapat loan untuk RM200,000 atau RM300,000? Mengapa perlu macam susah? Jono boleh dapat loan bila-bila ringgit tak jadi masalah. Apa beza jono dengan orang yang mau pinjam wang untuk beli rumah pertama? Apa beza jono? Apa keistimewaan jono? Mungkin kerana dia kenal orang atas lah. Dia boleh dapat loan mudah-mudah berbila-bila ringgit. Ini yang saya rasa rakyat tak boleh terima. Dan kita harap kalau jono boleh dapat, mengapa rakyat biasa tak boleh dapat? Setuju tak? Setuju tak? Ini penting, tuan-tuan dan puan. So, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Jadim, kepada Dato' Sri Ong dan juga kepada semua syarikat, semua ahli lembaga pengarah syarikat. Dan kita harap yang unit 6,000 lain boleh siap dan jalan pun boleh siap sama-sama secepat mungkin. Kong Sifat Cai, Selamat Tahun Baru Cina. Terima kasih.